stesen berikutnya. Cochrane. Next station. Cochrane. Tiba di Cochrane. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Cochrane. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Ion Maluri. Stesen pertukaran ke laluan Ampang. Next station, Ion Maluri. Interchange station with Ampang Line. Anda akan tiba di Ion Maluri. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Ampang. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Ion Maluri. This is an interchange station with Ampang Line. Exit to the right door. Anda dikehendaki sentiasa memakai topeng muka semasa berada di stesen dan di dalam tren. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Utamakan tempat duduk untuk wanita mengandung, warga emas dan orang kelainan upaya. Attention, you are required to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya, Taman Pertama. Next station, Taman Pertama.
akan tiba di taman pertama. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching taman pertama. Exit to the left door.